orang mancing. Lima orang mancing. Selupa amat seorang mancing. 10 ten. 20 ten ten. 30 ten ten ten. Pintar ini anak. Gaya seorang sipu. Satu dah. Anoy, anoy, satu anoy. Cepat, cepat, cepat. Amin, amin. Jai, jai. My. Tengok, tengok. Panggil, panggil udang dia makan. Okay. Siap. Dah. Aduh. Tetap lagi ya, bau sedap. Okay. Assalamualaikum. Ha. Untuk tatapan pemancing-pemancing eh. PSB. Di PSDM Malaysia. Nampak mantap. Raya. Udang pun nak beraya. Padu. Padu, padu. Tengok ini. Fah. Ya Allah, dia punya nekan. Fah. Padu. Tak boleh tahan bosku. Gigil tangan bosku. Gigil tangan bosku. Dia bukan biasa-biasa bosku. Bukan biasa-biasa bosku. Dia sudah membelit di sana bosku. Cepat bosku. Alamak bosku. Padu bosku. Udang atas air dah bosku. Pancing terbelit bosku. Angkat pelan-pelan bosku. Kita tengok. Yeah. Padu bosku. Nampak. Nampak. Padu. Peace yo. Padu. Padu. Wah. Aduh, gigil. Okey, Lamat, aku layankan kau. Kau serakam, aku rakam, Lamat. Alamak, udang dah naik, Lamat. Tak apalah, muka Amat punya pasal. Oh, habis kau ajar, Wak. Ajar le. Udang naik, Wak. Master. Padu. Alhamdulillah. Padu. Sadu, sadu. Nampak? Slow motion. Jangan gopo-gopo. Pelan-pelan. Nyampah. Kalau rezeki tak ke mana. Nyampah. Nampak mesin ni dah uzur ni. Nak pusing tak boleh. Kau ajo. Tengok. Dia punya mentak tu. Allahuakbar. Yeah. Ini yang pemancing udang cari. Seronok. Mancing udang. Panas aku dengar. Kita macam udang macam ni lah. Nampak dia punya ngentak tu lembut je. Nampak kata orang di Sembilan air petai. Pak Mat, aku dah makan ni Mat. Sabar tuan-tuan, sabar tuan-tuan. Mesin tak apa-apa nak cantik tuan-tuan. Bila nak habis aku je nak makan ni Mat. Boot bergerak tuan-tuan. Sabar, nampak boot bergerak. Nampak macam satu ni pun dah ni ha. Sabar tuan-tuan. Kita tengok. Ya, nampak. Padu. Sadu, sadu. Padu, wey. Okay, cun. Ya, aksi petang, petang. Ken, dia mencari sadu sepit biru tak jumpa-jumpa. Mungkinkah ini lesen 2020? Padu. Kita tengok, kita tengok. Kita tengok Oh, lenturan ugly stick. Ugly stick baru. Teh kau Teh kau ugly stick. Nampak. Padu. Udang tak nampak lagi. Ya. Padu. Fuh, dia punya ombak air dah nampak. Macam tu cakap. Ya, sepit sudah naik. Okey, okey, okey. Okey, kita tengok. Wah, nampak, nampak. Itu dia. Padu. Tak tercapai juga sepit biru. Belum lagi. Okey, sekian, sekian. Oh,